Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, Hai, saya Muhammad Syafie Ismail. saya Muhammad Rusdan. Saya Timothy Blazenian. Hari ini kami ingin menggunakan Screenomatic dalam memperkenalkan blog kami. Okay, sekarang saya ingin buat video saya dahulu. Kawan-kawan sudah beredar. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Syafie Ismail dan ini merupakan blog saya. Blog saya mengisahkan tentang game. Misalkan segala-gala game, update game yang terbaru saya akan update di sini. Di nama blog saya ialah Gamerzone. Dalam Gamerzone ini, paparan yang pertama kita menunjukkan slide game-game yang terbaru. Contohnya seperti yang ditunjuk sekarang ialah World of Tank, salah satu game online yang menjadi kegilaan di rantau Asia Tenggara sekarang. Video-video ini adalah entry saya, iaitu post-post saya. Seperti contoh yang pertama, saya masukkan Sniper Ghost Chain Mission. Ini adalah contoh saya masukkan video ke dalam blog saya. Kita lihat sebentar video. Video ini saya ambil daripada YouTube. Just saya linkkan website ini ke dalam saya punya blog dan dia akan terus ke ni. Dia mengambil masa yang agak singkat lah. Tak mengambil masa yang lama dan ianya tidak berat. Contohnya kalau kita masukkan video kita sendiri, kita upload video kita sendiri, dia mengambil masa yang agak lama dan terlampau berat. Ini saya just linkkan video ini daripada YouTube yang sudah sedia ada dalam YouTube dan dia lebih cepat dan mudah. Contoh yang kedua, saya entrykan video saya. Ini button home, about me, gallery, home, button home untuk kita kembali ke muka hadapan blog saya. Dan contoh entry yang kedua ialah tentang Need for Speed. Saya update nota tentang Need for Speed, tentang video terbaru Need for Speed, tentang kereta-kereta compile yang terbaru dalam Need for Speed iaitu seperti Lamborghini, GTA Spano, Mercedes-Benz McLaren SLR 722. Dan ini adalah video yang saya linkkan seperti yang sedia ada, yang saya tunjukkan tadi, iaitu melalui YouTube. Kita kembali ke home blogspot saya. Okey, ini search button ini untuk kita mencari entry yang mana kita mahu tonton. Contohnya kalau kita mahu masukkan World of Tank, just klik World of Tank. World of Tank. Kita go and then close. This is what is World of Tank, tentang apa yang saya entrykan tentang World of Tank. Ini fungsi butang search. Dan ini pula ialah butang popular post yang menunjukkan post mana yang paling banyak ditonton oleh viewer saya. Dan di sini ya latest update movie car pack, iaitu sebentar. Ini adalah update saya yang paling banyak ditonton oleh viewer saya. Selain itu, sekarang saya mahu menunjukkan tentang bagaimana cara untuk kita linkkan satu website ke dalam blog kita. Contohnya seperti ini, saya masuk ke World of Tank. Di dalam World of Tank adalah satu game online. Di dalam website ini, saya dah menceritakan tentang link website yang kita boleh download untuk kita bermain game ini. Contohnya World of Tank. Just klik di sini dan dia akan update terus ke muka ini. Ini ialah page rasmi game online World of Tank. Dan di sini kita boleh download game tersebut. Di sini dia menceritakan lagi lebih dalam tentang apa itu game World of Tank. Di sini saya ingin menekankan tentang link World of Tank ini. Kita just masukkan link ini melalui hyperlink yang disediakan di dalam new post kita dan dia akan terus link ke website yang kita ingin linkkan seperti ini.
Sekian, itu saja daripada saya. Saya serahkan kepada sahabat saya yang kedua, iaitu Hafiq. Okey, sekian, terima kasih. Okey, Assalamualaikum. Saya Hafiq Rosnan. Okey, ini dah blog saya. Itu saya menceritakan tentang dunia fotografi. Okey. Di sini saya sertakan banyak teknik-teknik dan gambar-gambar yang saya ambil dan saya cari dalam internet untuk dipaparkan dalam blog saya. Okey, di sini kita boleh lihat itu EXIF kamera DSLR. Okey, di sini kita boleh lihat shutter speed untuk penggunaan kamera DSLR. Itu semua untuk jenis-jenis penggunaan untuk setiap gambar untuk yang diambil. Okey, ini adalah perbezaan untuk Nikon, untuk Canon. Okey. Dan seterusnya white balance dan button-button yang ada pada kamera DSLR. Okey. Okey. Seterusnya ini adalah sedikit sebanyak gambar yang saya ambil menggunakan kamera DSLR. Okey, ini juga gambar-gambar yang saya ambil menggunakan kamera DSLR. Jika dilihat semua gambar ni, gambar ni semua sudah diedit menggunakan Photoshop. Itu teknik HDR, iaitu high dimensi resolution. Okey, ini juga gambar-gambar saya ambil. Okey. Ini adalah saya menceritakan pasal ni bokeh, iaitu gambar yang diambil yang menekankan image fokus di hadapan, iaitu dia akan background belakangnya akan menjadi kabur dan gambar di hadapan yang terang. Okey, ini pula dalam teknik fotografi ada makro fotografi, iaitu menekankan subjek yang sangat jelas. Okey, jika lihat ini gambar-gambar yang diambil menggunakan makro fotografi. Dan ini pula teknik framing, iaitu menggunakan subjek lain sebagai frame untuk mengambil gambar lain. Okey, jika lihat ini hasil gambar edited eyes yang diambil daripada Google. Ini juga. Okey, ini dan ini. Ini pula contoh-contoh gambar portrait yang diambil, yang saya ambil sendiri. Okey. Ini semua gambar yang saya ambil sendiri. Okey, ini tips yang saya letakkan sedikit sebanyak tips penggunaan DSLR. Okey, perkara yang perlu anda pelajari dalam fotografi ini: komposisi asas, pemilihan lensa, penggunaan ISO, teknik digital darkroom, filter, focal length dan banyak lagi kalau kita mempelajari lebih dalam lagi tentang perkara ini. Okey, ini juga saya ada memaparkan sedikit tentang kamera DSLR key, iaitu jika lihat banyak butang-butang pada kamera ni yang kalau yang baru nak belajar yang belum tahu. Contoh ini adalah butang shutter release, iaitu bila kita ingin mengambil gambar, butang ini kita gunakan untuk menekan dan untuk mengambil gambar. Jadi ini pula lens mount lock, iaitu butang untuk kita membuka lens. Ini pula butang flash untuk membuka flash, dan ini flash whole show, iaitu jika kita ingin mengambil gambar yang lebih jelas, kita gunakan lagi flash tambahan di sini. Di sini pula tentang mode-mode yang digunakan untuk mengambil berbagai jenis gambar. Okey. Teknik-teknik gambar, teknik-teknik mengambil gambar juga saya sediakan di sini. Jika dilihat Instagram, burst mode dan banyak lagi yang saya sediakan di sini. Okey. Jika dilihat ini pelbagai jenis-jenis yang saya paparkan di sini. Okey. Okey, sekian itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.
Hai, nama saya Timothy Glejonion. Ini merupakan blog yang telah saya bangunkan yang berkaitan dengan tempat-tempat menarik yang ada di Sabah. Oke, seperti yang Anda lihat, ini adalah berkaitan dengan Sabah, tempat-tempat yang menarik. Oke, post yang saya paparkan di sini, saya masukkan video dan juga gambar-gambar yang berkaitan. Tempat-tempat yang menarik ini saya ambil daripada setiap daerah yang ada di Sabah. Satu daerah, satu tempat menarik. Yang Anda boleh lihat di sini berkaitan dengan keindahan alam di Sabah. Oke. Oke, tempat yang paling famous di situ adalah Ranau Hot Spring yang berada di daerah Ranau. Saya masukkan gambar, Anda boleh lihat sedikit sebanyak gambaran tentang tempat tersebut. Seterusnya, Sepiluk Orangutan Sanctuary yang berada di daerah Sandakan. Tempat ini berkaitan dengan tempat penjagaan orang-orang hutan di sana. Dan kalau Anda ingin lihat bagaimana aktiviti mereka di sana, saya masukkan video yang berkaitan dengan penjagaan orang-orang hutan di Sepiluk Sabah. Anda boleh mainkan. Ini adalah hasil daripada rakaman salah seorang pelancong. Dia masukkan dalam YouTube bertujuan untuk tontonan umum. Manakala bagi penggemar aktiviti lasak seperti berkayak, Anda boleh pergi ke Kulu White Water Rafting yang berada di daerah Tuaran. Oke, di sini Anda boleh berkayak melalui sungai yang agak deras air dia. Anda boleh lihat di sini, saya akan mainkan secara untuk video ini kita skip dahulu, Anda boleh lihat sendiri. Oke, sekarang saya akan cerita tentang Rafflesia Information Center yang berada di daerah Tambunan. Oke, kalau Anda ingin melihat bunga terbesar di Malaysia, seterusnya di Asia Tenggara, Anda boleh berada di sini, yaitu bunga Rafflesia. Oke, seterusnya kalau ingin mencari keluar daripada kesibukan bandar, mau pergi tempat-tempat yang agak sunyi, sepi, tapi menarik, Anda boleh pergi ke Danung Valley Conservation Area yang berada di Lahadatu. Kebanyakan tempat ini merupakan kawasan hutan di mana terdapat spesies-spesies reptilia yang banyaklah yang ada di sini. Anda boleh lihat sendiri gajah Asia. Oke, seterusnya Anda boleh pergi ke utara Sabah, yaitu Kudat. Anda boleh pergi ke kampung Bawanggazo di daerah kecil Matunggung untuk melihat sendiri bagaimana budaya bangsa Rungus di sana. Anda boleh lihat bagaimana tarian tradisional kaum Rungus. Kalau Anda ingin merasai sendiri cara kehidupan orang Rungus pada waktu dahulu, Anda boleh tinggal di rumah panjang Bawanggazo. Nah, ini adalah pakaian untuk kaum lelaki dan ini adalah kaum wanita. Dan ini adalah makanan tradisional. Jika Anda ingin merasakan sendiri bagaimana makanan kaum Rungus, Anda boleh datang ke sinilah. Itu saja untuk blog saya. Anda boleh melayari blog saya, Visit Sabah 2014. Terima kasih. Okey, sekian itu saja daripada pembentangan daripada kumpulan kami. Saya daripada Muhammad Syarif Ismail, Hafid Rosnan. Timothy Glejonion. Ucapkan selamat menonton. Bye. Bye.